Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin pagi 16 Oktober bersama saya Izrina Amir Hamzah. Tajuk utama pagi ini, Akta Kesalahan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA Tidak Perlu Dimansuh. JPJ sasar jualan plate BQB cecah 1 juta ringgit Assalamualaikum dan salam sejahtera. Akta kesalahan langkah-langkah khas 2012 SOSMA tidak perlu dimasukkan sebaliknya hanya perlu diperbaiki dari semasa ke semasa. Menteri Pertahanan Muhammad Sabu berkata pihaknya berpendapat satu pindaan akta ke atasnya perlu dibuat bagi mengelak ia disalahguna. SOSMA boleh disalahgunakan dulu digunakan terhadap Maria Chin yang hanya terlibatlah himpunan bersih. Bagi kita, tindakan seperti itu tidak berpatut tanah. Walaupun begitu, sosma perlu dikemas kini. Perlu diperbaiki lah. Dipindah. Sedang di perbincangan sekarang. Beliau berkata demikian kepada media ketika ditemui di Parlimen. Katanya usaha pindaan ke atas SOSMA masih di peringkat perbincangan dan sedang diteliti oleh Kementerian Dalam Negeri KDN. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ mensasarkan jualan nombor pendaftaran kenderaan BQB1 hingga BQB9999 mampu mencecah kutipan 1 juta ringgit. Ketua Pengarah JPJ Datuk Seri Shaharudin Khalid berkata, proses bidaan bakal bermula 25 hingga 29 Oktober ini melalui sistem bidaan nombor pendaftaran kenderaan dalam talian JPJ eBid. Empat kategori dalam sistem JPJ EBIT akan dibida mengikut kadar minimum yang ditetapkan. RM20,000 bagi kategori nombor bernilai popular, RM3,000 bagi nombor menarik, RM800 bagi nombor popular dan RM300 bagi nombor biasa. Kaedah pembayaran bidaan melalui sistem itu menggunakan kad kredit atau kad debit. Pembeli boleh membida seberapa banyak nombor pendaftaran kenderaan yang diminati namun perlu membayar fee perkhidmatan RM10 bagi setiap nombor yang dibida. Kalau sebelum ni kita gunakan konvensional, kalau dia jangkakan jumlah nilai bidaan semuanya ialah 3 juta, tetapi hasil yang telah diperolehi takat itu oleh kerajaan ialah 1.5 saja, separuh dulu. Kemudian the next day tu kita bagi tempoh untuk dia bayar. Bila dia bayar, ada kalanya dulu pun dia tak bayar, dia tak ambil. So dia akan tinggalkan saja duit dia dengan 50% tu kepada pihak kerajaan dan nombor tu pun expired. Dan hasil pun pada kurang Tetapi sekarang Mau tak mau bila dia buat bidaan Dia kena bayar 100% dan dia akan ambil Katanya tiada sekatan untuk membida Namun setiap pembida individu Hanya layak memenangi maksimum 3 nombor pendaftaran kenderaan sahaja Bagi pembida perniagaan atau syarikat pula Tidak melebihi 5 nombor kenderaan Bidaan nombor pendaftaran itu hanya terbuka kepada warga negara Malaysia dan penduduk tetap yang berumur 18 tahun ke atas selain untuk mana-mana syarikat yang berdaftar. Keputusan bidaan akan diumumkan pada 30 Oktober. Semua pihak perlu memainkan peranan dengan lebih efektif dalam usaha menjadikan Malaysia sebagai hub sumber peralatan perubatan antarabangsa. Tegas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, industri peralatan perubatan semakin berkembang di peringkat global dan dilihat berupaya memberi impak positif kepada ekonomi negara. Perdana Menteri berkata demikian ketika menyempurnakan pelancaran Expo Peranti Perubatan Malaysia, MyMedEx 2019. The Malaysian government through the Medical Device Authority should be supported by the private sectors, non-governmental organisations as well as the higher learning institutions. Hence, the importance of this medical device event where all parties involved. From startups, mid level entrepreneurs, right up to the big players, are here with the international players to drive the industry to the next level, to make Malaysia as the international hub. to source medical devices. Katanya peralatan perubatan mampu menawarkan penyedia perkhidmatan penjagaan kesihatan peluang yang lebih baik dalam bidang kesihatan sekaligus merancakkan ekonomi negara. Namun wujud keperluan agar pemilihan serta perolehannya dipantau oleh pihak berkuasa peranti perubatan. Usaha membasmi kemiskinan memerlukan perubahan dasar, keseimbangan sosial serta pelibatan jangka panjang daripada pihak berkepentingan. Menyedari menjadi tugas yang semakin mencabar ekoran perubahan landscape sosioekonomi di seluruh dunia pada masa kini, Yayasan Sejahtera mengambil inisiatif menganjurkan Forum Sempena Hari Pembasmian Kemiskinan Sedunia IDAP 2019. Uh, hasrat kita ialah uh, supaya Uh, kita dapat menubuhkan uh, community development fund ataupun dana pembangunan community ya uh, untuk yayasan sejahtera. Jadi dengan adanya dana ini kami akan lebih uh, bergeraklah untuk melaksanakan projek-projek pemasmian kemiskinan Bertajuk Pembangunan Inklusif dan Sejahtera di Malaysia Baharu, forum bertujuan meraihkan Hari Pembasmian Kemiskinan yang disambut seluruh dunia pada bulan Oktober. Meskipun kemiskinan tegar disifatkan sudah ditangani di Malaysia, namun kemiskinan relatif dalam konteks bandar dan luar bandar masih menjadi cabaran. Forum berkenaan akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Mercu UEM Ibu Negara hari ini. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR sedang mengenal pasti lokasi tambahan untuk dijadikan pusat pembuangan undi selain sekolah dalam usaha menampung kenaikan jumlah pengundi dalam Pilihan Raya Umum PRU ke-15. Perusi SPR, Datuk Azhar Azizan Harun berkata, jumlah pengundi baru dijangka mencecah lebih 7 juta orang, penambahan 22.7 juta pengundi berbanding 14.9 juta yang mengundi pada PRU lalu. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan ucapan tama sempena forum demokrasi anjuran Universiti Sains Malaysia USM dengan kerjasama SPR di kampus induk USM Pulau Pinang. Di sesetengah daerah mengundi itu, macam di Kuala Lumpur maksud contohnya sekolah pun dah tak cukup. Sekolah pun dah tak cukup. So kita sedang mengenal pasti di mana yang kita dapat sewa hall dewan Ataupun di mana yang ada tempat lapang untuk kita dirikan kemah, kemah, kemah mundi. Katanya SPR juga terpaksa menggunakan pakai persempadanan semula kawasan pilihan raya yang diluluskan Dewan Rakyat sebelum pilihan raya umum ke-14 tahun lalu. Walaupun jangkaan pengundi di negara ini akan semakin bertambah dengan kelayakan mengundi bermula dari 18 tahun. Bagaimanapun wujud satu pengecualian dalam perlembagaan persekutuan apabila terdapat pertukaran jumlah kursi parlimen, persempadanan semula boleh dilakukan. Peruntukan 810 juta ringgit yang diumumkan oleh kerajaan dalam belanjawan 2020 terutama untuk kebajikan masyarakat Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda disambut baik pihak pengurusannya. Perkara itu dizahir pengarah besar Felda Datuk Dr Usman Haji Umar ketika mengadakan lawatan ke media Prima Berhad semalam. Pertama saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasihlah kepada kerajaan kerana telah follow up dengan dengan uh, bayaran uh, apa yang telah dikenal pasti semasa uh, uh, sesi uh, kertas putih dulu uh, kebanyakannya uh, dari segi bantuan program pembangunan peneroka bantuan menghapuskan uh, faedah hutang uh, bantuan permohonan dana baru uh, dan lain-lain beliau turut berharap peruntukan yang diberi mampu mentransformasikan felda serta menyelesaikan beberapa masalah jiran beberapa masalah aliran tunai yang dihadapi Polis menahan lima suspek dipercayai dari geng Aho yang terbabit dalam sindiket curi kenderaan di sekitar Lembah Kelang dalam dua serbuan berasingan. Ketua Polis Daerah Subang Jaya, Asisten Komisioner Risikin Satima berkata, tiga suspek ditahan dalam operasi khas bermula jam 9 malam di Bandar Tong Jaya, Pahang Ahad lalu. Manakala dua lagi suspek diberkas di sebuah hotel di Kajang Selangor, Kelmarin. Hasil kedua-dua serbuan, polis merampas tujuh kereta pelbagai jenama, buku cek, kad touch and go, dua smart tag, dua beg sandang dan sebuah komputer riba. Turut dirampas, dua plat nombor kenderaan disyaki palsu dan beberapa peralatan mencuri kereta. Dia curi. Kita park, dia apa macam contohnya macam mangsa yang pertama pengadu pertama ni dia buat report kereta dicuri dia parking depan rumah. Ha, jadi bila kita dapat maklumat-maklumat macam ni itu saya cakap publik di sini ni bagus dia satu dia dia very sensitive dia akan segera lapor kepada uh, kami punya pusat kawalan daerah. So kita akan ambil Setakat ni dia jual satu biji dan ini yang tak sempat dia nak jual. Kelima-lima suspek yang ditahan mempunyai rekod jenayah lampau antaranya dadah, jenayah kekerasan dan harta benda. Kumpulan terbabit dipercayai aktif sejak Mac lalu. 246 kenderaan mewah klon bakal dilelong Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Selangor akhir bulan ini. Ketua Pengarah JPJ, Datuk Seri Syahrudin Khalid berkata, harga lelongan ditetapkan dari RM1,300 hingga RM25,000. Lelongan awam siri kedua 2019 pada 30 dan 31 Oktober ini di Dewan Teratai Seksyen 19 Shah Alam dengan hari pertama 130 kereta klon dilelong dan 116 kereta lagi dilelong pada hari kedua. kalau ada kenderaan itu dia, kita jumpa klon pun, kita tak mahu dia ada berkait dengan isu-isu jenayah lain. Yeah. Kalau dia kereta luar negara, dari luar negara itu kita akan tanya yang terpul. Maksudnya samanya -sama, lokal polis pun kita tanya, tak yes. ada isu-isu di dalam ini. Semua kita dah clear baru kita jual. Jadi so, tidak berbangkit nanti sebab biasanya apa yang berlaku sebelum ni orang yang bawa kereta klon ni dia tak tahu kereta klon hmm. ha, yang bila dia pergi tahan dia dah kena rampas tapi yang ni dah udah klon kita jual lah ha, ter, yang terbalik tu yang ni dah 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 clear mereka yang berminat perlu mendapatkan buku yang memaparkan maklumat kenderaan itu yang dijual RM100 bermula hari ini hingga 25 Oktober di kaunter JPJ. Antara model kereta mewah yang akan dilelong, BMW, Mercedes-Benz, Honda, Nissan, Toyota, Volkswagen, Mitsubishi, Suzuki Swift, Mini Cooper, Jaguar, Audi dan Mazda. Pembeli perlu membida untuk membeli kenderaan yang dilelong dan jika berjaya, wajib membayar 25% dari harga bidaan. Kaedah bayaran melalui kiriman wang dan bank draft pada hari yang sama. Tiada transaksi secara tunai dibenarkan untuk mengekalkan isu integriti. Kawasan rumah kedai di Meru Klang Selangor dijadikan pusat operasi makmal syabu. Sedikit yang beroperasi tidak sampai sehari memilih lokasi terpencil untuk dijadikan makmal dadah bagi mengelak bau syabu dimasak daripada dihidu penduduk berhampiran bagaimanapun kegiatan itu akhirnya terbongkar Jumaat lalu apabila berlaku letupan kecil berpunca daripada reaksi bahan kimia sehingga menyebabkan sebahagian daripada premis itu terbakar Ketua Polis Langur Datuk Nur Azam Jamaluddin berkata serbuan jam 9.30 pagi dijalankan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Ibu Pejabat Polis Daerah Kelang Utara. Hasil maklumat orang awam melihat asap tebal keluar dari premis berkenaan. Polis dan bomba yang tiba di lokasi kejadian kemudiannya mendapati premis terbabit sebenarnya adalah makmal memproses cecair ibu syabu meth oil untuk dijadikan syabu siap dimasak. Di serbuan ini adalah hasil maklumat daripada orang awam akibat daripada satu letupan kecil yang berlaku di tempat kejadian dan pihak polis bersama dengan pihak bomba telah respon serta-merta ke tempat kejadian dan telah menjumpai kedua-dua suspek serta peralatan memproses dadah di premis tersebut katanya polis merampas meth oil dianggarkan seberat 45.8 kg yang boleh menghasilkan seberat 18.5 kg syabu syabu seberat 5 kg dan peralatan makmal untuk memproses dadah Anggaran rampasan berjumlah 1.65 juta ringgit dan boleh membekalkan syabu kepada 47,000 orang. Dalam serbuan sama, dua lelaki tempatan disyaki terbabit dalam kerja memproses syabu ditahan. Suspek pertama adalah duda berumur 47 tahun, mempunyai tiga rekod jenayah serta 11 rekod dadah. Dia pernah ditangkap bersabit kes makmal dadah haram di Mantin Negeri Sembilan pada 2016 selain mempunyai kepakaran memasak syabu selepas mempelajarinya di Itali dan China. Suspek kedua berusia 52 tahun mempunyai tiga menyandang rekod dadah dan pernah menjalani hukuman penjara 10 tahun di China atas kesalahan memiliki pil ekstasi. Kedua-dua suspek memalukan mereka baru saja berjumpa di premis berkenaan kurang dari 24 jam dan tidak pernah mengenali antara satu sama lain sebelum ini. Kedua-dua suspek kini dalam tahanan reman selama tujuh hari bermula 12 Oktober lalu. Seorang penganggur dijatuhi hukuman penjara tujuh tahun dan empat sebatan oleh Mahkamah Session Kuala Terengganu kerana melakukan amang seksual fizikal terhadap seorang kanak-kanak perempuan berusia tujuh tahun yang juga anak rakannya. Keputusan dibuat Hakim Nuriah Osman selepas tertuduh 44 tahun mengaku bersalah. Mengikut pertuduhan, dia didakwa melakukan perbuatan itu di sebuah rumah di Batu Buruk, Kuala Terengganu antara jam 8.30 malam hingga 10.30 malam pada 6 Februari lalu. Mahkamah juga mengarahkan tertuduh diletakkan di bawah pengawasan polis selama setahun selepas tamat menjalani hukuman penjara. Tertuduh turut berdepan, satu pertuduhan, pertuduhan merogol mangsa dan dua pertuduhan meliwat mangsa dan adik lelaki mangsa berusia lima tahun. Dia bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan bagi ketiga-tiga pertuduhan berkenaan. 12 November depan, sebutan semula kes. Polis daerah Batu Pahat Johor menafikan siput sedut yang ditemui di kawasan pantai Paya Bakau Tanjung Labuh Batu Pahat kemarin beracun. Timbalan Kota Polis Batu Pahat, Sepertandan Muhammad Izzuddin Rungai berkata siput berkenaan selamat untuk dimakan. Siasatan awam mendapati seorang nelayan berusia 20 tahun mengaku membuang siput berkenaan bagi tujuan menunaikan nazar. Lelaki itu membuat pengakuan ketika tampil memberi kenyataan di Ibu Pejabat Polis Batu Pahat petang kemarin. Sehingga kini polis tidak menerima sebarang laporan kes keracunan dalam kalangan penduduk yang mengambil siput berkenaan seperti yang tular di media sosial. Pengarah Jabatan Perikanan Johor Zamani Omar ketika dihubungi mengesahkan siput sedut berkenaan dibuang selepas satu upacara keagamaan. Kita ke laporan antarabangsa, kira-kira 27 suspek militan Daesh ditahan oleh pihak berkuasa Indonesia setelah dua daripada mereka yang mempunyai hubungan dengan kumpulan itu bertindak menikam Menteri Penyelaras Politik, Undang-Undang dan Keselamatan Wiranto. Menurut Jurucakap Polis Nasional, hasil penahanan itu pihaknya merampas 10 bom pipe bom pipe buatan yang dipercayai akan digunakan ketika serangan bunuh diri. Selain itu, bahan kimia yang digunakan sebagai bahan letupan, pistol, pisau, dokumen rancangan serangan, komputer riba dan telefon bimbit turut dirampas dalam serbuan berasingan. Dalam pada itu, Presiden Joko Widodo mengarahkan supaya militan yang terbabit dalam insiden serangan itu terus diburu. Turut diburu anggota sekutu Daesh yang dikenali sebagai Jamaah Ansharud Daulah JAD. Kaki tangan sebuah pusat perlindungan untuk mangsa taufan Hagibis di Jepun yang menghalau dua lelaki gelandangan bakal berdepan tindakan. Ketika kejadian, pegawai pusat perlindungan sementara di sebuah sekolah di Taito, Tokyo tidak membenarkan dua lelaki berkenaan untuk masuk ke dalam pusat itu. Mereka memaklumkan pusat itu hanya menerima penduduk yang memiliki alamat di kawasan berkenaan. Lelaki terbabit cuba mendapatkan tempat perlindungan akibat angin kencang dan hujan lebat pada ketika itu. Namun setelah memberikan alamatnya di Hokkaido Utara Jepun, dia tidak dibenarkan masuk. Berikutan itu, dia terpaksa berlindung di bawah payung plastik di sebalik tembok sebuah bangunan. Seorang lagi lelaki yang datang pada petang itu turut dihalau. Kejadian itu mencetuskan kemarahan orang ramai termasuk Perdana Menteri Shinzo Abe. Abe berjanji tindakan akan diambil bagi memastikan kejadian seumur bab itu tidak berulang Seorang wanita maut manakala seorang lagi cedera parah apabila mereka terpelanting dari buayan di sebuah pesta ria di saint Antoine, Perancis. Ketika kejadian, kedua-duanya berada pada ketinggian 10 meter sebelum kapsul yang dinaiki tercabut dan tercampak. Mangsa 24 tahun maut di tempat kejadian manakala rakannya berusia 20 tahun cedera parah. Sesudah daripada insiden itu, polis menahan empat individu termasuk pemilik dan pengendali dua permainan di pesta berkenaan. Operasi pemain itu kemudian ditutup. 14 anggota polis maut dalam serangan di barat Mexico. Ketika kejadian, kesemua polis terlibat dalam perjalanan ke bandar El Aguaha untuk menyerahkan surat perintah mahkamah. Pasukan berkenaan tiba-tiba diserang hendap kumpulan bersenjata. Suspek kemudian bertindak membakar kenderaan itu. Insiden dipercayai angkara kumpulan jenayah tempatan. Siasatan segera dilancarkan bagi mengesan suspek yang terlibat. Laporan sukan, skuad hoki remaja negara di belasah New Zealand 6-0 pada aksi ketiga kejuangan hoki Piala Sultan Johor SOJC di Stadium Hoki Taman Daya Johor baru semalam. Aksi longline pemain begitu ketara sehingga mudah dijinakkan skuad kendalian Bruce Collins itu. Skuad remaja negara terlepas peluang membuka jaringan pada minit ke-11 apabila gagal menyempurnakan pukulan sudut penalti. Sebaliknya, New Zealand terus menggegar gawang dengan gol padang Mos Jackson pada minit ke-19. Selang lima minit kemudian, gol padang Max Windham Smith meletak New Zealand mendahului 2-0. Gawang negara yang dikawal penjaga gol, Hamiz Muhammad akhir bolos lagi apabila pukulan sudut penalti Benji Edwards tepat ke penjuru kiri gawang. Edwards menambah lagi derita Malaysia dengan gol keempat hasil pukulan sudut penalti pada minit ke-33. Barisan serangan New Zealand ternyata begitu handal membolehkan Edwards melengkapkan hat-trick pada minit ke-45 dan kemudian menambah gol ke-6 pada minit ke-47. So, the third game nampak dah teruk fitness level. Satulah saya nampak suspect I suspect international fitness level because you can attack and defense. I think tak, that, tak cukup kuat salah satu sebab Sementara itu, Great Britain terpaksa bekerja keras sebelum melakar kemenangan tipis 1-0 bertemu Australia. Britain yang juga juara bertahan berhempas pulas di bahagian pertahanan untuk meraih kemenangan ketiga. Gol tunggal Britain dijaringkan Jamie Golden menerusi gerakan padang pada minit ke-6. Australia cuba mencari gol penyamaan melalui beberapa pukulan sudut penalti namun gagal disempurnakan. Begitupun nasakan Australia memaksa Britain bekerja keras mengelak gawang di Bolosi. Keputusan kekal memihak Britain hingga tamat suku keempat perlawanan. Meskipun tewas jurulatih Australia, Ben Bishop tetap yakin anak buahnya masih berpeluang beraksi di final. For me, the focus for the group will be to be better tomorrow than we were today. And... Um in the end that's a lot of what this tour and tournament is about for us to improve and develop and um we get a chance to do that tomorrow. Saingan Basikal Jelajah Tour of Peninsula 2019. Hari kedua saingan hari ini, pelumba bakal mengharungi jarak sejauh 157.4 km bermula dari Kuala Terengganu ke Chukai. Pada peringkat pertama semalam, pelumba Azerbaijan Asadov As Elchin mendominasi pelumbaan dari Dungun ke Dataran Shahbandar Bandar Kuala Terengganu sekaligus mengungguli jersi kuning selaku pendahulu keseluruhan. Terbaik pelumba tempatan adalah Muhammad Daniel Haikal dari Pasukan Kebangsaan Malaysia yang berjaya meraih tempat ketiga. 115 peserta memulakan kayuhan peringkat pertama Tour of Peninsula Top 2019 edisi sulung bertemakan Storm the Weather dari Dungun ke Dataran Shahbandar Bandar Kuala Terengganu. Majlis pelepasan disempurnakan Timbalan Menteri Belia dan Sukan Steven Sim Chi Kiong. Tuk hadir ex pembangunan Belia Sukan Negeri Terengganu Wan Sukairi Wan Abdullah Pelumbaan sejauh 180.6 km menawarkan tiga zon pecut di Kuala Berang, Kelulut dan Rusila serta satu zon pendakian di Kampung Peris. Pelumba Azerbaijan Esadov Elchin berjaya membuat impak awal apabila pertama menawarkan saingan dengan catatan masa 3 jam 57 minit 56 saat. Diikuti pelumba pasukan tim Sakura Cycling TSG Christian Rallenu manakala pelumba negara Muhammad Daniel Haikal di tempat ketiga. Baiklah, sekian paparan Berutin Pagi. Terus ikuti kami di media sosial dan digital Berita TV3 untuk pelbagai perkembangan berita terkini. Saya Izrina Amir Hamzah. Salam hormat dan Assalamualaikum.